Baik, situasi semasa COVID-19 di Malaysia. Selangor, Sarawak dan Kelantan kekal menjadi negeri yang tertinggi mencatatkan kes masing-masing 751,595 dan 424 kes. Jumlah kes positif hari ini 2,690 berbanding kes sembuh 1,853. Sekaligus menjadikan jumlah kes aktif meningkat kepada 23,753. 10 kematian turut dilaporkan menjadikan kumulatif kini 1,436. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara dan kes jangkitan mengikut negeri. ...18,279 buah kenderaan pelbagai jenis termasuk motosikal milik Polis Raja Malaysia PDRM yang melanggar